Jangan pedulilah orang-orang yang tak ngerti. Mengatakan belumlah, Dajjal lagi lama lah, Dajjal lagi lama. Allah, bahasa kasarnya tu nak cakap bahasa kasar pun tak bagus lah. Kok Dajjal lagi lama? Dari zaman Nabi Adam alaihissalam. Dan ini surah Kahfi ini banyak sirnya, surah Kahfi ini banyak panduan-panduan untuk akhir zaman. Khususnya kita nak kena banyak beramal tentang surah Kahfi ini. Setiap hari Jumaat baca full surah Kahfi. Nanti Allah Ta'ala terbitkan cahaya daripada tempat kita duduk sampai disambungkan jembatan cahaya sampai ke Kaabah Baitullah. Dan cahaya-cahaya yang dijanjikan Allah Ta'ala ini semua akan muncul semula yaumil qiyamah pada kita sembarang serta mustaqim nanti. Dan setiap malam amalkan surah Al-Kahfi 10 ayat pertama, 10 ayat penghabisan untuk mengelak daripada fitnah Dajjal. Dajjalnya kemudian. Jangan pedulilah orang-orang yang tak ngerti. Mengatakan belumlah, Dajjal lagi lama lah, Dajjal lagi lama. Allah, bahasa kasarnya tu nak cakap bahasa kasar pun tak bagus lah. Kok Dajjal lagi lama? Dari zaman Nabi Adam alaihissalam. Dari zaman Nabi Adam alaihissalam sudah mula mengingatkan tentang umat-umatnya semua tentang Dajjal. Daripada zaman Nabi Adam, zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Isa, zaman semua Nabi-Nabi sudah mengingatkan umat-umatnya tentang Dajjal, fitnah Dajjal. Dajjalnya kemudian, tapi fitnahnya sudah ada. Fitnahnya sudah ada sejak dari dahulu lagi. Ya. Ini kan pula zaman kita. Ini kan pula zaman kita sekarang. Kasih kursi, pusingkan. Ini kan pula zaman kita dari fitnah Dajjal, ya, fitnah Dajjal. Maka berbagai hadis riwayat Nabi ada mengatakan 7 ayat, ada setengah ulama dapat 8 ayat. Ada mengatakan awal surah Al-Kahfi, ada mengatakan akhir surah Al-Kahfi. Maka kalau apa yang jadi amalan ulama-ulama Hadramaut, mereka rangkum segala riwayat itu. Mereka baca 10 ayat pertama, mereka baca 10 ayat terakhir. Jadi yang mengatakan 7 ayat, yang mengatakan 8 ayat, semua dapat masuk dalam kursi, ya. Kita baca setiap malam 10 ayat pertama, 10 ayat terakhir surah Al-Kahfi. InsyaAllah terpelihara daripada fitnah Dajjal. Fitnah Dajjal tu apa? Gelap mata. Hitam kau pandang putih, putih kau pandang hitam. Terikut. Orang bilang bagus padahal bendanya jelek. Depan mata kau tahu benda jelek, kau akan bilang bagus juga. Orang bilang jelek padahal bendanya manfaat dalam agama, kau akan ikut-ikut orang cakap. Tetapi kalau terpelihara daripada Allah Ta'ala, dah dapat bantuan daripada Allah Ta'ala, terpelihara, insyaAllah kita tak akan sampai gelap hati, tak akan sampai terpadam cahaya dalam diri kita. Sambung kita muka surat ke-37, hadis ke-14. Apakah sebab kebinasaan seseorang? Betul, ya? Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'ti 'alan nasi zamanun la yaslamu li dinin dinuhu illa man qarabatihi awil jirani. Qalu kaifa dhalika ya Rasulullah? Qala yu'ayyirunahu bidigil ma'ishati fa inda dhalika yuridu nafsahul mawaridallati yuhliku fiha nafsahu. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan datang satu zaman. Nampaknya dah sampai zamannya, ya. Dah sampai zamannya, ya. Akan datang satu zaman, dah sampai satu zaman di mana orang beriman tidak akan dapat menyelamatkan imannya kecuali bila dia lari membawa agamanya dari puncak satu gunung ke puncak satu gunung dan lari dari satu gua ke satu gua yang lain. Betul. Alim ulama akhir zaman, ya. Lari-lari. Jadi kalau kita, keadaan kita kena lari-lari tu memang adat lah. Dia tak ada stay put lah. Dia tak ada satu tempat. Pindah. Dan ini juga menunjukkan bahawasanya kalau kita akhir zaman, apa-apa jangan stay satu tempat. Apa-apalah. Tinggalnya pun jangan tahu, kalau boleh kita ada boleh, kalau perlu pindah, maknanya perlu pindah. Habis kan sayang rumah kita tinggalkan. Jangan bikin rumah besar-besar sangat. Jangan bikin rumah mewah-mewah sangat. Jadi kalau perlu kena tinggal, agama lebih penting. Rumah perlu tinggal. Agama aku lagi penting. Orang tak selesa dengan aku di sini, orang ganggu, bukan ganggu aku, ganggu agama aku di sini. Tergugat agama aku, tinggal. Pindah cari tempat lain. Pindah cari tempat lain. Itu alim-alim ulama, ya.
Begitulah juga alim-alim ulama ya. Maka kuliah-kuliah pun begitu, kita lihat kuliah-kuliah. Satu stesen ke satu stesen. Maulid kita pun begitu. Mula-mula satu stesen, ada yang tak berkenan, pindah stesen lain. Ada tak berkenan, pindah stesen lain. Kuliah-kuliah pun begitu. Dah akhir zaman ini dapat kuliah banyak tempat, alhamdulillah. Orang suka nak kuliah. PKP pulaknya, memanglah PKP SOP tak boleh kuliah. Setengah orang ambil kesempatan, tutupkan kuliah, tutupkan jemaah. Lepas itu lalu dah buka, kami belum bersedia, ya tak nak buka lah, sudahlah. Dia pindah tempat lain. Tak payah ngoyok nak tempat itu juga seberapa daya. Saya nak sini, bila buka. JK tak minat, sudah tak apa. Terima kasih, tak apa tuan. Terima kasihlah selama ini sudah. Cari tempat lain yang nak belajar. Begitu. Betul tak cakap Nabi sekarang? Bahawa agamanya berpindah satu puncak ke satu puncak. Ke satu gua ke satu gua. Satu kuliah ke satu kuliah. Satu kelas ke satu kelas. Berpindah-pindah, tidak tetap macam dulu. Kalau dulu kan kiai-kiai ada madrasahnya, sampai dia meninggal, anak cucunya gantikan. Sekarang kena perlu berpindah-pindah antara dari satu ke satu tempat yang lain ya. Baik. Adatnya akhir zaman memang adatnya berpindah. Agak-agak kita dah alami belum tuan-tuan ini sekarang ini? Dah ya, dah betul-betul Nabi nampak. Dan syukur pada Allah Ta'ala bahawasanya kita berpindah-pindah. Kalau kita tak pindah-pindah, kita tutup. Ataupun kita tak dipindah-pindah, kenapa tak pindah-pindah? Tak ada kacau. Pasal kita menyenangkan selera orang. Menyenangkan ikut selera orang, ikutkan kehendak dia, sebab itu tak dikacau. Tak dikacau. Banyak, akhir zaman banyak dah berpindah-pindah, bertutup-tutup. Ya, Allah. Jadi dalam akhir zaman memang gitu ya. Tak maaf ya, sekian orang-orang alim ya. Anda nak selamatkan agama anda, atau anda berpindah tau. Kalau anda bekerja dalam satu jabatan, satu tempat, walaupun bernama dalam agama hal ehwal sekalipun, pengurusan agama, unit ini ke, departmen ini ke, persatuan ini ke, tapi nampaknya awak punya ma'had ke, awak punya institusi tu ada tak jalankan agama dengan betul, anda kena berhenti ya. Anda kena berhenti kerja. Jangan hanya kerana nak jaga periuk nasi, anda duduk di situ, bertakuk di situ sampai bertahun-tahun. Apa nak buat dah tugas kami, arahan daripada orang atasan kami. Kalaulah departmen yang anda kerja itu, walaupun atas nama agama sekali, departmen anda ataupun dalam persatuan yang anda khidmat, ataupun dalam sekolah yang anda khidmat, walaupun namanya agama sekalipun, tapi kalau ada perkara-perkara yang tak bertepatan dengan syarak, anda tak boleh terus pegang saja. Anda jual keropok leko, anda jual burger, lagi afdal daripada anda makan gaji tetapi anda jual agama anda. Ya, tak boleh ya. Anda kena selamatkan. Pindah. Tidak menjadi aib. Pindah, berhenti kerja. Awak kerja dulu dah bagus, dah stable, dapat allowance, dapat apa semua, dapat gelaran, dapat apa semua. Tahan awak berhenti kerja, aku nak selamatkan agama aku. Tapi ini peluang besar. Nama peluang tak peluang, segalanya akan lenyap, betul tak? Semuanya akan lenyap satu masa nanti, seperti apa engkau nak. Boleh pakai gaji kau di akhirat, boleh pakai pangkat kau di akhirat, boleh kedudukan dan gelaran kau boleh pakai di akhirat. Tak laku. Kau lepaskan sekarang tak apa. Atau berpindah-pindah demi cari keridaan Allah Ta'ala. Orang bilang job hopping. Dulu kalau job hopping, satu benda yang tak bagus. Orang kalau kerja dulu sampai pencin. Tetapi kalau demi agamamu, orang terpaksa kena job hopping. Life hopping. Residence hopping. Pindah rumah ke rumah. Pindah tempat-tempat. Pindah kuliah-kuliah. Pindah kerja-kerja. Pindah macam-macam ya. Kalau stay saja, kau diterkamnya nanti. Diterkam agamamu ya. Benar sekali sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, ramai orang yang mengetahui perkara-perkara yang diharamkan dalam agama, namun kerana mengikuti kemahuan isteri, anak, orang tua, keluarga atau jirannya, maka ia sanggup menceburkan diri ke dalam jurang kemaksiatan demi untuk memuaskan hati mereka. Paling tidak biar tak dihina oleh mereka. Paling tidak biar mereka selesa menerima kamu. Begitu ya. Baik, hadis ke-15, golongan penghuni api neraka, na'udzubillah min zalik ya. Ini semua kita baca bukan hanya untuk kita geling-geling ya, selalu saya sebut. Baca hadis ini dah berlaku sekarang. Tengok kamu macam mana, keterlibatanmu macam mana. Ini Nabi cakap kebinasaan, Nabi cakap ada penipuan, Nabi cakap
Kita macam mana, keterlibatan kita macam mana. Rupanya jangan yang Nabi cakap tu kita sudah. Kita mengorak langkah. Kalau kita tengok, ya tak ya, tanpa aku sedar, aku dah dalam grup ini, aku dah terpindah-pindah rupanya. Alhamdulillah. Bermakna kau dalam grup yang selamat. Kau janganlah nak sedih-sedihkan sangat. Ya. Rupanya betul, aku sendiri yang mengalami ni. Aku dah terpindah-pindah dari satu ke satu. Ya. Maknanya anda dalam grup yang selamat, iaitu apa, nak menyelamatkan agama, anda perlu pindah randah. Pindah kerja, pindah tempat tinggal, pindah tempat kuliah, pindah keadaan. Pindah keadaan. Kita dalam PKP pindah tak? Pindah daripada kuliah betul-betul menghadap kepada kuliah curi-curi, hanya 2-3 orang saja rakam. Sampai tak ada apa sangat. Sampai kuliah apa? 1 orang saja dalam internet kita cakap. Orang tengok dalam melalui internet. Allah, pindah keadaan. Pindah keadaan kata Rasulullah. Sampai jangan kata bukan hanya pindah satu ruang belajar ke satu ruang belajar. Sampai satu puncak gunung ke satu puncak gunung. Ke satu lembah ke satu lembah. Kan payah tu maknanya. Pun orang akan pindah. Kalau nak selamatkan agama, kena pindah-pindah. Cannot stay put. Have to move around. Begitu.